Perusahaan automobil kedua Sdn Bhd Pro 2 berjaya menjual 75,500 kenderaan pada tempoh 4 bulan pertama tahun ini. Angka jualan ini merupakan peningkatan 17% berbanding tempoh sama tahun lalu. Dan penguasaan pasaran kami lebih kurang lah ni, subject to final figure from MAA, lebih kurang 41.6%, 41.6% market share year to date. But April alone dijangkakan 43%. So 43% for in a month last April is the highest in the history of Pro 2. And 41.6 on a year to date basis is also the highest lah. Pro 2 turut menerima peningkatan tempahan kenderaan sebanyak 14.2% menjadi 114,000 unit kenderaan pada tempoh Januari hingga April 2018. Manakala pengeluaran kenderaan meningkat 13% membuktikan wujud permintaan tinggi terhadap model keluarannya. Peningkatan juga dapat dilihat menerusi perkhidmatan selepas jualan pada 5% dan jualan alat ganti 10%.